Keep the rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with plans on me, yeah, bands on me. You know how I go, I got some bands on me. Banjir. Assalamualaikum dan selamat petang YouTubers. What's up everybody? Okay, aku baru balik kerja macam biasa. Aku sengaja je nak record balik kerja ni sebab aku nak testing kamera Hero 7 dan Hero 6 ni comparison masa low light. Sebab tempoh hari aku ada testing untuk Hero 6 punya low light, record waktu malam agak tak memuaskan. Jadi kita nak tengok apa dia punya kualiti untuk Hero 7 ni, sama ada improve ataupun tak untuk recording pada sebelah malam. At least dia tak gelap sangat lah, sebab aku dah buat adjusting low light dia. Aku setting auto je. Masih nampak lagi cahaya, tapi aku rasa dalam selang beberapa minit lagi memang dah gelap dah cuaca ni. Sebab selalu aku sampai dekat area rumah memang dah gelap. Jadi kita testing dulu. Kita tengok macam mana pergi Hero 7 ni, sama ada berbaloi ataupun tak dibeli. Tak sempat. Ingat nak kejar ni. Syahdu gila bunyi inline 4. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, first recording aku tempoh hari. Video yang aku upload pergi ride, pergi makan laksa tu, itu first time aku buat recording menggunakan Hero 7. Tapi aku memang teruja lah dengan dia punya footage. Memang cantik gila lah. Aku memang suka waktu siang, memang perfect. Tapi waktu malam tak sure lagi macam mana. So that's why aku teringin nak cuba hari ni, tengok macam mana dia punya footage untuk malam hari pula, dengan cuaca yang agak gelap, tak berapa nak cerah sangat. Untuk Hero 7 ni, first recording aku hari tu memang fail. Aku tak sure kenapa dia tiba-tiba boleh stuck, freezing. Lepas tu dia tak boleh nak switch on sekejap. Dan lepas tu pun sama juga, dia tiba-tiba ada bunyi buzzing. Jadi memang agak mengkhawatiri lah. Aku rasa macam asal ni Hero 7 aku rosak ke? Takkan baru beli dah rosak kan? Woi, tak ada helmet. Mentality je. Kalau polis tengok ramai-ramai ni memang berjemaah kena tangkap ni. Dengan bangga polis senyum lagi tak ada helmet. Dah tak pakai helmet. Aku tak sure, sepatutnya mentality lah. Korang kena ingat faktor keselamatan korang juga. Guna helmet, aduh.
Tak pasal-pasal pula ada roadblock kat depan tu baru korang faham. Dah jatuh langgar kereta orang apa semua kan. Dekat sini agak kurang lampu, jadi aku tak sure macam mana perform dia footage ni. Dengan harga 1869 Hero 7 ni aku rasa boleh lah berbanding dengan Hero 6 aku beli first dulu 2399. Tak lama lepas tu dia dah turun harga jadi 17 something. Dan sekarang ni Hero 7 pula dengan harga jualan dia 1869. Weh, jauh beza tau. Dulu time first release Hero 6 je pun dah cecah 2. Hero 7 ni bawah pula. Actually petang tadi hujan. Jadi cuaca jalan raya ni memang agak lembap dan agak licin lah sebenarnya. Kat sini lampu jalan memang tak banyak, jadi agak gelap. Kadang-kadang pun kalau aku guna kereta pun aku malas nak lalu jalan ni, malas nak ekor jalan ni sebab agak gelap lah sebenarnya. Lampu jalan dia sebelah je, yang sebelah kanan ni je, yang sebelah kiri ni tak banyak. Hujung minggu ni ada sembelahan bike fest, sembelahan bike week. Jadi aku akan berada di tapak pada hari Sabtu je. Hari Ahad aku rasa aku memang spend time dengan family. Hari Jumaat tu aku memang masih kerja lagi. Jadi dalam anggaran pagi sampai tengah hari aku akan berada di tapak sembelahan bike fest. Cuba cari footage yang menarik lah untuk diambil. Selalunya bike week ni banyak event kan. Hopefully ada lah jumpa event yang menarik-menarik. Lepas tu pameran motor memang confirm ada. Paling tak syok lah bila balik kerja dah gelap-gelap macam ni kan. Rasa malas sebenarnya tunggu sampai gelap-gelap macam ni. Sekarang jam dah 6.43. Baru balik dari office. Anggaran 6.30 lah aku keluar dari office. 6.30 lebih, 6.35 macam tu. Aku memang berharap gila-gila lah Hero 7 ni low light dia tak teruk Hero 6. Aku dah cakap Hero 6 tu teruk sangat kalau low light. Dia nampak terlalu banyak noise. Jadi aku hopefully Hero 7 ni memang perform gila. Jadi aku rasa sampai sini saja motovlog aku kali ni. Kita saja-saja je nak test footage macam mana malam-malam ni. Jangan lupa like, share, subscribe my channel. Itu wajib guys. Okay guys, ciao. Baby girl, you're so damn fine, no. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I press